Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan sambung jenis-jenis insurans. Okey, kita akan lihat insurans hayat dan juga insurans am. Okey, insurans hayat dia akan melindungi uh, pemegang polisi berkaitan apabila pemegang poli berlakunya kematian, penyakit kritikal, hilang upaya ataupun keilatan. Yang kedua adalah insurans am iaitu akan melibatkan insurans motor, insurans kebakaran, insurans perubatan dan kesihatan, insurans kemalangan diri dan insurans perjalanan. Okey, kita pergi dahulu insurans am. Okey, insurans am yang pertama adalah insurans motor. Okey, apakah itu insurans motor? Dia akan memberi pelindungan terhadap sebarang kerugian atau kerosakan dengan penggunaan enjin kenderaan berenjin. Okey, dia dia akan cover uh, kenderaan berenjin yang kita guna. Okey, jadi kita perlu tahulah apakah jenis perlindungan yang ada. Yang pertama adalah perlindungan pihak ketiga, perlindungan pihak ketiga yang melibatkan kebakaran dan kecurian dan perlindungan komprehensif. Okey, jadi kalau pelindungan pihak ketiga sahaja, dia hanya akan melindungi kecederaan tubuh badan atau kematian pihak ketiga. Pihak ketiga itu siapa? Orang yang kita langgar contohnya. Okey, so dia akan lindungilah uh, kereta, uh, kerosakan kereta dan juga kecederaan atau kematian pihak ketiga. Sekiranya kita mengambil pelindungan pihak ketiga melibatkan kebakaran dan kecurian, dia turut melindungi uh, kerugian atau kerosakan uh, kenderaan akibat kebakaran yang tidak disengajakan ataupun kecurian. Okey. Kemudian uh, pelindungan komprehensif. Pelindungan komprehensif ni dia akan cover keseluruhan ke, uh, semua. Iaitu uh, melibatkan kecederaan tubuh badan pihak ketiga, kerosakan kereta yang melibatkan uh, kerugian juga berkaitan dengan kebakaran kecurian dan juga uh, kerosakan kepada kenderaan kita. Okey, yang kita insurankan. Okey, contoh situasi dia, contoh situasi dia adalah uh, katakanlah Agustina ada kereta. Okey, dia insurankan kereta dia. Yang mana uh, pada suatu hari Agustina uh, telah uh, membawa seorang penumpang bernama Faizal. Okey, pada hari yang sama Dewi Dewi juga uh, uh, sedang memandu kereta juga. Tapi uh, Tanpa disangka-sangka. Okey, kereta Agustina eksiden. okey, uh, dengan kereta Dewi. Okey, ber, apabila berlakunya eksiden. okey, ataupun kemalangan, apa yang akan berlaku? Okey, sekiranya Agustina, okey, mengambil polisi komprehensif, okey, uh, insurans itu akan cover kecederaan dan kerosakan uh, kereta Dewi. Okey, kereta Dewi rosak Uh, Dewi mengalami uh, kecederaan. So, insurans Agustina akan cover. Set, uh, selain tu, uh, insurans uh, Agustina ini, insurans motor ini juga akan, uh, akan cover, akan melindungi uh, kerosakan kereta Agustina. Okay? Okay. So, uh, itu adalah kelebihan sekiranya kita ambil uh, polisi komprehensif. Okey, yang kedua adalah insurans ke kebakaran. Okey, apa itu insurans ke kebakaran? Iaitu melindungi kerugian yang diakibat daripada kebakaran dan sesuai uh, memberikan perlindungan terhadap kerugian ke atas stok, kilang contohnya, wang tunai, mesin, kenderaan, loji, premis semasa kebakaran. Insurans kebakaran tidak melindungi kerugian dalam kebakaran akibat peperangan, rusuhan dan juga kejadian bencana alam. Okey, yang ketiga adalah insurans perubatan dan kesihatan. Okey, ini melibatkan pelindungan insurans hospital dan pembedahan sekiranya pemegang polisi itu warded masuk ward. Insurans penyakit kritikal, okey, uh, uh, contoh uh, kita boleh lihatlah polisi dia dia cover penyakit kritikal apa. Insurans pendapatan hospital, okey, dan insurans pendapatan akibat hilang upaya, okey kecacatan. Itu melibatkan insurans perubatan dan kesihatan. Seterusnya insurans kemalangan diri melibatkan kecederaan anggota badan, kecacatan, hilang upaya ataupun meninggal dunia. Jadi contoh macam Agustina tadi, dia boleh ambillah insurans kemalangan diri untuk melindungi uh, ataupun mendapat aa, Pelindungan perlindungan apabila berlakunya kecederaan. Okey, insurans perjalanan. Okey, sekiranya kita pergi travel atau pergi melancong ke, okey, dia berlakunya musibah iaitu kematian, kecatatan, kecacatan kekal, kehilangan bagasi, pasport ataupun kehilangan duit, Ataupun uh, belanja uh, perubatan. Okay. So uh, ada jugalah insurans perjalanan. Okay. Tempoh perlindungan bagi kebanyakan polisi insurans ini ialah selama satu tahun. Ataupun kurang daripada tempoh satu tahun. Okay. Premium yang dibayar pula adalah pada satu-satu masa apabila anda memerlukan perlindungan polisi tersebut. Okey. Okay. Yang kedua adalah insurans hayat. Okey, apa itu insurans hayat? Eh? Dia menjamin pembayaran manfaat kewangan kepada pemegang polisi. Okey, sekiranya berlaku kematian terhadap siapa? Terhadap orang yang kita insurankan atau bawah keadaan yang ditetapkan dalam kontrak. Katakanlah si Agustinah ni ada anak. Okey, so dia ambil insurans hayat terhadap anak dia. So sekiranya berlaku aa, kematian contohnya terhadap anak dia, dia akan dapat manfaat kewanganlah. Okey, kemudian menyediakan perlindungan kewangan kepada siapa? Kepada ahli keluarga yang bergantung aa, dan bergantung kepada pemegang polisi apabila pemegang polisi meninggal dunia. Okey, katakanlah aa, si C Agustina ini meninggal dunia dalam accident tadi. So dia juga boleh memberi perlindungan kewangan kepada ahli keluarga. Okey. Dan uh, yang ketiga, sekiranya pemegang polisi itu masih hidup, katakanlah si Agustina tu masih hidup, tetapi Agustina ini cacat. Okey, cacat kekal iaitu hilang upaya kekal. So si Agustina ini boleh menerima pampasan daripada syarikat insurans berdasarkan syarat yang telah ditetapkan dalam polisi insurans hayatnya. Okey, seterusnya ada juga Okey, disediakan insurans kelompok. Insurans kelompok ni biasanya uh, company yang uh, ambil kepada pekerja dia. Okey, pelindungan kewangan kepada pekerja seba se uh, pekerja sesebuah organisasi. Contohnya apabila uh, pekerja buruh ni. Uh, Berlakunya musibah, aa, masuk hospital, pembedahan kematian, ada juga insurans kelompok. Okey, yang kedua, aa, terdapat juga insurans kelompok kepada murid. Contohnya, skim takafu pelajar sekolah Malaysia itu TPSM yang aa, KPM sediakan. Ini memberi pelindungan kewangan kepada murid sekiranya berlakunya kematian, lumpur, cacat kekal dan allowan kerusi roda. Maka, kenapa anda perlukan insurans? dan apakah tujuannya secara umumnya sebenarnya kita perlukan insurans sebagai bantuan kewangan kepada keluarga sekiranya kita hilang upaya menghidapi penyakit kritikal atau meninggal dunia mengurus perbelanjaan hidup hutang dan komitmen sekiranya anda tidak mampu bekerja katakanlah Agustina tu cacat kekal dah tak boleh kerja okey inilah kelebihan bila Agustina ambil insurans okey bayaran perbelanjaan perubatan rawatan yang tinggi katakanlah si Agustina perlu menjalani pembedahan Okey, jadi insurans ni yang boleh cover dan juga sebagai pampasan terhadap kerugian yang Agustina alami. Okey, terima kasih untuk video siri kedua. Nantikan aa, video siri ketiga daripada saya. Sekian terima kasih.